Lembaga Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP mengumumkan pelantikan bekas Ketua Setiausaha Negara ke-15 Tan Sri Muhammad Zuki Ali sebagai pengerusi yang baharu berkuat kuasa 1 September ini. Muhammad Zuki menggantikan Tan Sri Ahmad Badri Muhammad Zahir yang telah memegang jawatan pengerusi KWSP sejak 1 Mei 2020. Dalam satu kenyataan, lembaga KWSP merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Ahmad Badri di atas kepimpinan dan sumbangan besar beliau yang telah meletakkan KWSP pada tahap kecemerlangan yang berterusan. KWSP merekodkan jumlah pendapatan boleh agih sebanyak RM36.7 bilion bagi 6 bulan berakhir 30 Jun 2024, peningkatan 29% daripada RM28.4 bilion dalam tempoh yang sama tahun lalu.